Cubaan edar dadah guna perkhidmatan kurier digagalkan Kastam Kelantan. Menurut pengarah Kastam Negeri, Wan Jamal Abdul Salam Wan Long, ketulan ganja mampat lebih 2.6 kilogram dan 370 bil biji pil kuda dirampas dalam dua serbuan berasingan di rantau panjang. Kedua serbuan dilakukan di sebuah syarikat perkhidmatan kurier. Kejayaan itu hasil maklumat awam dan risikan selama seminggu. Okey, mula-mula dia dimasukkan dadah tersebut dalam kotak kosmetik. Okey. Lepas tu dimasukkan dalam kotak yang besar. Lepas tu dibungkus dalam apa? Beg plastik. Penghantar dan penerima orang yang sama. Dalam kes ini dialamatkan di Kuala Lumpur. Di luar sana ada permintaan, that's why dia orang guna kaedah penghantaran cepat. Dan juga dia mungkin dia cuba mengaburi mata penguasaan. Bekalan dadah disyaki diperoleh dari negara jiran dan dibawa masuk menerusi pengkalan haram di sepanjang Sungai Golok.